Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama update PRU ke-13. Bersama saya, Fazila binti Husin. PAS Selangor menggesa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menyerahkan senarai nama pengundi awal kepada calon dan parti yang bertanding sewaktu penamaan calon PRU ke-13 nanti. Timbalan Pesuruhjaya 3 PAS Selangor, Abdul Khalid Samad berkata, penyerahan nama-nama pengundi awal adalah mempermudahkan PAS untuk mengeluarkan nama mereka dalam senarai daftar pemilih pada hari pengundian. Malah kata nak lagi, penyerahan senarai nama-nama tersebut adalah dapat mengelakkan ia dimanipulasikan oleh Barisan Nasional pada hari mengundi. PAS mendapat satu lagi ahli daripada bekas pegawai tinggi kerajaan. Kali ini bekas pegawai risik PDRM Pulau Pinang, Syed Hassan Syed Ali menyertai PAS semalam. Borang keahliannya diserahkan kepada AJK PAS Pusat, Datuk Seri IR Nizar Jamaluddin dalam satu majlis minum petang di Markas PAS Batu 1, Batu Gajah dekat sini. Beliau yang berkhidmat lebih 30 tahun dalam PDRM adalah tokoh yang disanjungi oleh masyarakat kawasan Kubu Kuat UMNO itu, dan kemasukannya ke dalam PAS sekaligus akan memberi kesan kepada UMNO di situ. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami akan melaporkan daripada perspektif sebenar.